Okey. Okey, hari ni kita nak tunjuk demo untuk membuat steam wajah. Okey, kita masukkan 5 gelas air. Okey, gelas yang saiz lebih kurang macam ni. Okey. Okey, jadi kita dah masukkan 5 gelas ke dalam ni. Okey, selepas tu buka api. Okey, kita tunggu hingga dia mendidih, kita masukkan boreh. Okey, kita akan masukkan 3 sudu boreh. Okey, lepas kita masukkan air, kita masukkan boreh. Okey, tak perlu tunggu dia mendidih. Okey, tak perlu tunggu dia mendidih pun, kita terus masukkan. Okey, 3 sudu besar. Okey, kita kacau. Okey, kalau ada periuk tanah lebih baiklah. Okey. Okey, kita tunggu dia sampai keluar asap macam tu. Okey. Okey, nampak mendidih sampai macam tu. Baru kita tutup api. Okey. Okey, kita kacau dulu biar sekata. Okey, yang mendidih tadi. Okey, seterusnya kita masukkan ke dalam ni. Okey, lepas tu kita cover tuala pada bahagian muka dia. Okey. Alright. Kita tutup biar asap semua duduk dalam ni. Okey. Okey, kalau boleh, kalau apa, kita kena adjust lah. Kalau terlalu panas, kita kena jauhkan sikit. Okey. Tapi kalau macam tak nak elak berbongkok, kalau takut sakit belakang, kita letak sikit bagi tinggi lah. Okey. Kalau ada kerusi pendek sikit, boleh letak kat sini. Okey. Ambil kerusi ni. Okey. Dia akan panas sikit. Okey, bagus untuk selesema. Okey, kita buat steam wajah ni untuk selesema bagus. Untuk yang susah untuk berpeluh, okey, lepas tu yang selalu sejuk, okey, boleh buat. Okey, contohnya kalau kita tak nak bagi menunduk, kita boleh lapik kerusi macam ni lah. Okey. Okey, kakak dekat sikit. Okey, macam tu. Okey, masuk video sini. Okey, macam ni. Okey, jadi kita tak payah menunduk lah. Okey, kalau ada tuala yang besar sikit, biar boleh cover lah supaya tak keluar asap dia. Okey, kita boleh tengok macam ni. Okey. Tu keadaan dia. Okey. Walaupun tak kena hidung, tapi asap tu still masuk. Okey. Waktu buat steam wajah ni, okey, sebaiknya tarik nafas panjang. Okey, tahan. Okey, lepas. Okey, buka mulut. Buka mulut. Okey, bagus untuk yang ada kahak. Okey, biar asap tu masuk dalam mulut. Okey. Kita dah nampak asap dia tu. Okey. Yang ada kahak, yang sejuk, okey, yang batuk-batuk boleh buat macam ni bagus. Okey. Kita buat dalam 10 minit. Okey, kalau kanak-kanak boleh kurangkanlah. Okey, kalau orang tua buat sampai berpeluh, biar keluar peluh di muka, di wajah tu. Okey, bagus juga untuk yang jerawat, okey, yang kulit kusam. Okey, boleh amalkan. Okey, baik.